ada soalan ke orang orang tua lebih bawah daripun, saya di pagi hari tu dan kaji itu mana itu untuk dapat gambar pemain lain. saya adalah lagi dua kosong, dua empat, pada hari ini saya, ya pada hari ini saya akan membincangkan topik kata majmuk Kata majmu sering digunakan dalam kehidupan saya, namun apa itu kata majmuk? Kata majmu adalah merupakan kata yang wujud apabila dua atau lebih kata dasar dirangkaikan untuk membawa makna yang tertentu. Malahan majmuk juga bermaksud uh, dia, bersifat lebih daripada satu atau kelompok besar Iaitu lebih mudah untuk difahami maksudnya mana Kata majmuk terbentuk melalui proses pemajmukan Iaitu terpisah kecuali yang telah matang Yang ini akan dibincangkan sebentar lagi Pada masa sekarang kita akan membincangkan tentang tiga jenis kata majmuk Iaitu yang pertama rangkai kata bebas iaitu rangkaian kata bebas adalah perkataan dalam kata majmuk ini mempunyai makna makna yang tersendiri dan tiada hubungan antara perkataan utama dengan perkataan kedua Seperti contoh kena pasti guru setia dan ambil alis di mana yang kita boleh lihat di sini Uh, dia, kata pertama dan kata kedua dia tak ada kena-kena langsung -kena Tapi bila digabungkan dia akan jadi kata maknanya Dan yang kedua uh, jenis kata majmuk adalah istilah khusus Istilah khusus ni uh, Dia terdiri daripada kata yang digunakan Untuk merujuk kepada istilah tertentu Sebab di dalam sesuatu bidang ilmu Istilah khusus ni uh, Dia selalunya digunakan dalam Sajet-sajet seperti sains, matematik dan geografi ha, Sebagai contoh Isi padu, muat naik, cari Dan yang ketiga adalah Jenis kata majmuk, kiasan Atau simpulan bahasa Kata madruk sepulang bahasa merupakan kata yang terhasil dari penggunaan sepulang bahasa atau yang kita kenali bagi bahasa Sebagai contoh, duit kopi, hati batu, panjang tangan, buah hati Dan seterusnya kita akan membincangkan tentang proses kata madruk Kata madruk turut mengalami proses, ada dua proses iaitu penyembuhan dan penggadaan Proses penyembuhan terdapat dua cara terdapat dan terbahagi kepada ia ejen bercantum dan kata majmuk di ejen berpisah Kata majmuk di ejen bercantum ataupun itu uh, boleh dipanggil kata majmuk mantap, ah uh, malahan dia ejen terpisah dikatakan kata majmuk terpisah. Eh kata majmuk tidak mantap. Uh, dia uh, proses pengeluaran dia ikut kepada imbuhan iaitu awalan akhiran jira sedikit-sedikit tadi. Jika kata kata majmuk mantap semua kata majmuk mantap akan di agen secara bercantum. Kalau kata majuk tidak mantap, dia akan diedit secara terpisah Tapi kalau akitan dia orang akan bercantum Itu perbezaan dia antara awal dan akhiran Dengan ni. Dan yang kedua adalah Kata majuk Kata majmuk pengadaan Proses pengadaan ini di GHG dengan Dua cara, iaitu diperanjakan keseluruhan kata majmuk mantap atau dikata digandakan pada perkataan pertama saja itu uh, kata majmuk tidak mantap kata majmuk mantap dia akan satu kata majmuk ni dia akan digandakan keseluruhan itu dia akan digandakan kalau kata majmuk tidak mantap hanya perkataan pertama saja yang akan diganti dia akan digantikan kata yang kedua tidak digantikan okay. jadi secara adalah hukum GM dalam kata majmuk di yang di dalam DM tu adalah kita yang bermaksud unsur itu yang yang hadir di hadapan perkataan. Yang bermakna dia adalah perkataan pertama di bahagian antara dua tu. Ah uh, yang ini B. maksudnya yang M ni dia menerangkan iaitu unsur penerang. Dia menerangkan uh, unsur pertama tu. Maksudnya bisa goreng. Kalau station, station bus. Kalau chili, chili apa? cili sauce. Eh chili apa? Eh okay, chili apa? Sauce. So, <laughs> sauce <laughs> apa? Sauce so chili. Lepas tu, walau bagaimanapun dia dapat juga Kekalian dalam hukum uh, DM ni Apabila unsur menerangkan Apabila unsur menerangkan aa, Apabila unsur menerangkan Menjauhi unsur diterangkan uh, Benda ni, eh, kata ni selalunya aa, Dia diberlaku sebabkan Orang selalu orang selalu guna kata tu Macam Perdana Menteri aa, Jadi kata ni tidak banyak lah Namun dia macam dia ada pada jawatan-jawatan je Macam ibu pejabat, badan menteri aa, di mana penerangnya dia orang akan berada di hadapan dan dia orang punya konsol depan dia orang tu di dia orang tu akan berada di belakang jadi aa, bukan menteri perdana tapi perdana menteri jadi okay, kita akan mengasah sikit tentang kata majlis ini dengan analisis kesalahan kata iaitu salah dia pertandingan bola sepak di adakan di adakan di, di, di stadium dan yang betulnya adalah stadium ini kerana apa kerana yang dia hukum GF tadi di mana yang ini adalah diterangkan dan ini adalah yang menerangkan kalau yang tu kita balik. Alak, dia terbalik salah itu bukannya dia bukannya jawatan yang apa dia bukannya tulah ah so yang diterangkan mesti hadir pada kedudukan pertama manakala usul menerangkan mesti ada pada kedudukan yang kalau yang ni pula penggunaan bahasa bercampur aduk Kalau yang terasa bercampur aduk ni dia rapat antara bahasa bercampur aduk Antara bahasa Nari dengan bahasa ini dapat dimakan perusahaan eh. Tapi kalau yang betulnya bercampur aduk ni dia kena jarak Sebab kalau ikutkan kata kata maju Kata maju imbuhan awalnya dah ada kan, orang kena jarak Kalau kalau dia ikutkan di sini Jadi kan jarak kan, ini yang ni rapat Sebab ini update Kalau imbuhan dengan di akhiran, dia kena jarak. Kalau akhiran, dia kena rapat. Ya, dan kita ada sesi soal jawab. Berikan lima proses kata mandi. Mantap dengan tak mantap. Dari ejak yang ketemuan cukup, kena imbuhan api teks. Wadah kena jarak. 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 Api Sekali-sekali. Rapat. -sekali. Apakah maksud di JM dalam buku DM dalam asyik? Diterangkan. Diterangkan. Nanti satu contoh, selain pada api sedikit-sedikit.